Bang, saya masuk kerja pukul 7, pukul 5.30 saya sampai, sempat tak handphone siap? Hello guys, untuk video kali ni saya dapat job Tukar LCD Xiaomi 13T dekat Kajang. Untuk job kali ni customer ni pilih screen original. Customer ni dia urgent sangat nak buat handphone dia sebab data-data kerja semua dekat situ. Sekarang ni bukan data-data kerja je, online banking, nak isi minyak pun online. So tak ada handphone ni memang jadi satu masalah. Dia dah habis dah survey dekat area Bangi sampai Kajang. Kebanyakan kedai semua suruh tinggal. Ada yang suruh ambil petang lah, ada yang suruh ambil malam lah, ada yang suruh ambil esok lah. Dia tak boleh. Dia kalau boleh nak siap dalam masa setengah jam je. Tu yang dia survey sampai jumpa Zulfik. Tapi kena set appointment lah. Zulfik ambil barang siap-siap, datang tempat dia, terus buat depan-depan. Tak payah nak tinggal-tinggal handphone. So korang pun kalau ada yang masih mencari tempat repair handphone yang boleh terus buat depan-depan dan boleh terus datang tempat korang PM je Zulfik, kita set appointment.